Hari ni di Siti makan Wang Solo je kat Bukit Izzuan. Ya. Yeah. Ha? Kita memang selalu beli Wang Solo dekat sini. Ni yang paling sedap. Sedap kan? Dengan background dress tu. Ya. Yeah. Dress yang pakai kat Sogo. Yang saya tu. Yang pakai kat Sogo. Ya. Yeah. Ingat tak? Kau mau pernah bagi dekat di Siti dulu ni, Mok Neko? Dulu. Wan punya family ke ni? Ni company food Wan masa PKP tu. Masih sampai sekarang? Sampai sekarang Wan jual ni sebab orang minta. Sedap kan Mok Neko ni? Mok Neko ni masuk dalam. Makan tak berhenti. Makan tak boleh berhenti. Mok Neko kari pak sunding. Mok Neko tu. Ini nak makan. Ini nak Neko nak jarum. Sebab tu diorang laju kat sini. Pernah tak tersalah? Hmm. Tak pernah salah lah. Apa tu pun tidak lagi laju dia buat. Suria ni asyik pasal lagu Boss je. Ah, kan? Sedap pun. Suria. Suria asyik pasal. Memang selalu. Susah tak? Akhirnya lah. Ya, kita lah. Apalah susah untuk dia kan? Ini sekejap je lah. Kan? Hari ni bos merawat behind the scene. Cara-cara membuat. Macam selalu kita tengok Zuan punya sulaman-sulaman dia tu luar biasa kan. So macam mana dia boleh jadi macam tu? Kita tengok. Thank you Tok T. Sudi mencemaluli datang Allah Zuan. Jangan mencemaluli. Terima kasih. Saya pun dah lah sampai sini makan lagi. Dapat lagi kari pap ni. Dari apa Mok Neko. Neko ni Mok Neko kai pak mini sedap dok. Ya yeah, kan. Check pater. Terima kasih nanti free dia datang 10 minit yeah, je kan. Ya dekat je saya selalu order ni ha nasi ayam penyet Wong Solo tu. Ya yeah, betul. Forever kan. Yeah. Thank you Tok T. Okay thank you Zuan. Thank you buat baju dia terletup tau. Ya. Yeah. Tengok. Baju. Thank you Kak Zee. Okay thank you Kak Zee. Okay, bye. Terima kasih. Waalaikumsalam.